Let's make a look a bit too indigenous. Harini, zara, revieww, I up to I coco SM the Oreo pieces size L that are in wrapper. So daddy, kiss it and try. Da, to try. Talaga. So, dia memang padu. Wow. Hi, dear. Hi, dear. Cerita tak rasa coklat mana? Tapi, sekejap. I don't know. Try again. How good is she like Zara? Dalam RM10 ke? So, aduh, adik saya mau masukkan air tu lagi. I try. Okay. So dia okay. Dia kacang. Dia sikit sebab nak bagi Oreo dia. Asyik. Oh dia, sama sedap. Markah ni. Yang ni satu-satu ke? Tak. No. No. Dua. No juga. Tiga. No. Empat. No. Lima. No. Tujuh. No. Lapan. No. Sembilan. No. 10. No. 2 apa? Yes. Ya, yeah, 20 sedap. Mesti kalau korang nak suruh Zara review. Tapi tak boleh review hari-hari sangat. Saya tak. Dia pun nak Zara review. What time do you start? My knife, right? Yeah. Korang wajib try. Ya ni. Ni lah satu lagi dah kata review lah. Yang sama juga. Cuma yang ni famous sikit. Yang vanilla Oreo. Yang Zara punya coklat Oreo. So jom kita ambil gambar. Tapi sikit sih. Nak ambil gambar ni. Saya pun nak ambil gambar. Tapi lah. Tapi sikit. Kau. Pagi-pagi kita mau.
Dah. So try. Oh wow. Apakah yang minum ini? Eh, masa terakhir. Aku tu balik ke straw banget. This is really good. Okay. Just makan ni sekali kan. Makan ni sekali. Saya. Ni jangan beli yang ni. Tak payah tak sedap gila. Kan dia tak rasa macam. Tak. Yang ni 20 bukan, 10 bukan, 9 bukan, 8 bukan, 7 betul. Okey, lebih sedap yang ni aje. Po. Sadi dadum. Sadi dadum. Kau sedang nak kasih. Blendkan dia. Sadi. Beli coklat itu. Ya, okey. Okey. Hot ni dah. Kamu apa? Ramai orang membelinya, bunga-bunga jualannya si Ayu. Gadis Ayu datang seorang pemuda dapat melebur hatinya memenuhi. Oh cintanya. Zara first time. Rasa hilang. Ini kali pertama Zara rasa hilang. Okay. Tampak benda pindah. Okay, memang sedap lah dua air ni. Sorry lah Zara tak rekod sampai habis story Zara dah penuh. Okay, sampai sini saja video Zara. Jangan lupa subscribe, share, like, comment. Rock to 100 subscriber. Bye-bye. Assalamualaikum.